Hello semua, bersama saya Fizul Jahari di lokasi Padang Kemuntim MPK4 Kuantan Pahang bersama kami di lokasi Meletop. Terima kasih saya ucapkan kepada semua kerana menonton kami di Meletop. Di sini ada pelbagai booth yang boleh kita lalui di Planet Keempat Astro. Terdapat MasterChef Malaysia, Lawat Warna dan Meletop serta Primadonna, dan tidak lupa juga terdapat pelbagai artis di sini untuk meriahkan Planet Keempat pada hari ini. Terdapat Sehu, Ajak, Selina dan ramai lagi. Tidak ketinggalan pada malam ini ada konsert Astro pada pukul 9 malam secara live daripada pengunting MPK4 Kuantan. Sekian daripada saya, Fizul Johari di lokasi Meletop. Sekian, terima kasih.